Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka, wanshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia kepada kita semua. Kemudian salawat dan salam pada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, saudara fillah dikasihi sekalian, insya-Allah kita akan sambung tadabbur kita terhadap surah An-Nahl daripada tafsir bacaan dan tafsir kita daripada ayat 56 sampai ayat 60 Dan tadabbur kita semalam berhenti sampai ayat 52. Ayat 53 selanjutnya kita akan sambung dalam sesi kita hari ini. Baik, tuan-puan kasih sekalian, mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan baca masing-masing di rumah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِّمَّا رَزَقْنَاهُمْ تَاللَّهِ لَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنتُمْ تَفْتَرُونَ وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ وَلَهُم مَّا يَشْتَهُونَ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ مَثَلُ السَّوْءِ وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan mereka menyediakan sebahagian dari rezeki yang telah kami berikan kepada mereka untuk berhala-berhala yang mereka tidak mengetahui kekuasaannya. Demi Allah, kamu pasti akan ditanyai tentang apa yang telah kamu ada-adakan itu. Dan mereka menetapkan anak perempuan bagi Allah.
Maha suci Dia. Sedangkan untuk mereka sendiri, apa yang mereka sukai iaitu anak-anak lelaki. Padahal apabila seorang dari mereka diberi kabar dengan kelahiran anak perempuan, wajahnya menjadi hitam, merah padam dan dia sangat marah. Dia bersembunyi dari orang banyak disebabkan kabar buruk yang disampaikan kepadanya. Apakah dia akan memeliharanya dengan menanggung kehinaan atau akan membenamkannya ke dalam tanah hidup-hidup? Ingatlah, alangkah buruknya keputusan yang mereka tetapkan itu. Bagi orang-orang yang tidak beriman pada kehidupan akhirat, mempunyai sifat yang buruk. Dan Allah mempunyai sifat yang maha tinggi dan Dia maha perkasa lagi maha bijaksana. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ayat yang kita baca ini menjelaskan tentang amalan orang-orang Quraisy yang menyimpang daripada kebenaran. Amalan-amalan mereka dibuat-buat bukan berdasarkan syariat yang disampaikan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana mereka telah menyediakan makanan ataupun bahagian khas untuk berhala-berhala mereka. Sembahan-sembahan, sajian-sajian, dan mereka ambil daripada rezeki yang Allah berikan kepada mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan, wa tallahi, demi Allah. Arti kata Allah bersumpah di sini, demi Allah, la tus'alunna amma kuntum taftarun. Apa yang kamu buat ini, apa yang kamu ada-adakan ini pasti akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah akan soal semua ini. Jadi perbuatan mengada-adakan makanan, minuman untuk sembah-sembahan, untuk berhala-berhala itu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lebih parah lagi, orang-orang Quraisy mempunyai keyakinan bahwasanya Allah itu mempunyai anak. Dan anak untuk Allah itu adalah perempuan. Wa yaj'aluna lillahil banat. Mereka menjadikan untuk Allah itu anak perempuan. Dalam ayat lain dijelaskan bahwasanya yang dimaksudkan dengan anak perempuan ini adalah malaikat. Mereka menganggap bahwasanya malaikat itu adalah anak-anak Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka berkeyakinan bahawa malaikat itu unsa, iaitu perempuan, jantina perempuan. Ini keyakinan mereka. Terutama pada ada kabilah-kabilah, bukan semua kabilah tetapi sebahagian kabilahnya. Di antaranya adalah kabilah Kinanah nama dia. Mereka berkeyakinan seperti itu, bahawa malaikat adalah anak Allah dan malaikat ini perempuan. Dan dalam ayat lain apabila ditanya kepada mereka, macam mana Allah mempunyai anak? Maka dengan pelik lagi mereka berkata, tuan-tuan, Allah kahwin dengan jin. Wa'iyadzubillah min zalik. Subhanallah amma yasifun. Mereka kata bahawasanya Allah kahwin dengan jin, lahirlah malaikat. Pandai-pandai mereka. Ini yang katakan oleh Allah SWT, mereka mengada-adakan, membuat-buat, mereka-reka. Maka Allah SWT mengatakan, Subhanahu, Maha Suci. Maka perkataan Subhanahu digunakan adalah menunjukkan Allah tidak seperti yang mereka yakini itu. Mereka percaya itu. Allah Maha Suci daripada tuduhan mereka itu. Subhanahu. Jadi Allah nisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala anak perempuan, dan sebaliknya mereka nisbahkan anak lelaki untuk diri mereka. Mereka tidak boleh menerima anak perempuan.
Mereka suka pada anak lelaki saja. Maka mereka katakan, walahum ma yashtahun. Mereka menginginkan apa yang mereka inginkan, anak lelaki saja. Peliknya tuan-puan ya, isterinya perempuan, kan? Mak dia perempuan. Kenapa awak membenci perempuan? Hanya menyukai lelaki saja. Aib bagi mereka apabila mendapatkan anak perempuan. Dan dijelaskan lebih lanjut tentang bagaimana perangai mereka ketika mendapatkan anak perempuan ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza busyira ahaduhum bil untha." Apabila diberitahu bahawa dia mendapatkan anak perempuan, isterinya melahirkan anak perempuan, dhalla wajhu muswaddan. Muka mereka menjadi hitam, ya, ataupun merah padam, ya, wa huwa kadhim, dan dia marah, tak boleh terima tu. Tak boleh terima dapat anak perempuan. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini perangai orang-orang kafir Quraisy. Dan Allah tempelak mereka. Allah hentam mereka, kecam mereka dengan sikap dan perbuatan ini. Mereka nisbahkan kepada Allah anak perempuan dan mereka suka nisbahkan untuk diri mereka anak lelaki. Ya, ini sikap mereka yang buruk yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan. Dan bukan hanya setakat itu, mereka merasa malu dengan apa yang mereka dapatkan, ya, dengan berita anak perempuan yang mereka dapatkan, dan mereka berusaha untuk menyembunyikan diri kalau mendengar berita isterinya melahirkan anak perempuan. Ya tawara minal qaumi min su'i ma busyra bih. Mereka cuba untuk menyembunyikan diri daripada orang ramai disebabkan berita buruk yang mereka dapatkan. Ya. Maka pada waktu itu mereka merasa dalam dilema. Ya. Ayumsikuhu ala hun, adakah dia akan membiarkan anak perempuannya hidup tetapi dalam keadaan dia hina? Ya. Dia merasa hina apabila membesarkan anak perempuan. A'udzubillah min dzalik, ya. Au yadussuhu fit turab, atau dia tanam dia hidup-hidup. Ya. Ulama tafsir menjelaskan bahawasanya kebiasaan mereka menanam hidup-hidup anak perempuan ini, ya, mereka anggap sah-sah dan mereka anggap bahawa itu tak salah, berpandukan kepada apa? Menurut mereka adalah mereka meniru apa yang diamalkan oleh Nabi Ibrahim kepada Ismail. Mereka menganggap bahawasanya Nabi Ibrahim hendak menyembelih Ismail. Arti kata sah saja menyembelih anak, membunuh anak. Sebab Ibrahim pernah buat macam tu juga dulu. Padahal sebenarnya Allah Subhanahu wa taala dengan cerita Nabi Ibrahim dengan Ismail bukan untuk mensyariatkan membunuh anak. Ya. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kisah Nabi Ibrahim dan Ismail sebagai pengorbanan seorang ayah dan keberanian seseorang untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah membatalkan proses penyembelihan itu dengan diganti dengan kibas ataupun kambing. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka mereka berkata bahawa boleh-boleh saja bunuh anak. Dan masalah yang dia bunuh itu bukan anak yang dia sayangi, tapi adalah anak yang dia benci, yang dia tak suka, iaitu anak perempuan. Ya. Berbeza langsung dengan apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim. Dan ketahuilah Nabi Ibrahim sekali lagi bukannya mensyariatkan membunuh anak, tetapi adalah pengorbanan. Pengorbanan ibu bapa. Ya. Pengorbanannya untuk berikan kepada Allah apa yang dia kasih, apa yang dia sayangi. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, mereka biasa membunuh anak mereka hidup-hidup. Ya, ditanam hidup-hidup. Digali lubang, lalu dimasukkan anak tersebut ke dalam lubang tersebut, lalu ditimbus. Perlahan-lahan menangis anak itu di dalam, dia tak kisah, dia akan tutup telinga.
Ya, dia tak pedulikan. Ini perbuatan orang-orang Quraisy, orang-orang Arab secara umumnya. Ya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Kak Salma Kasim baru masuk ya, ayat 56 sampai 60 ya. Cuba lihat ya. Baik, tuan-puan dikasihi sekalian. Maka Allah kata ala sa'a ma yahkumun. Ya, apa yang mereka tetapkan itu, apa yang mereka putuskan itu, iaitu menimbus atau menanam anaknya hidup-hidup itu adalah satu pendekatan yang buruk, pendekatan yang parah, yang Allah Subhanahu wa taala tidak redai apa yang mereka lakukan itu. Dan Allah Subhanahu wa taala berkata, lilladzina la yu'minuna bil akhirati mathalus sawu. Ya. Orang-orang yang tak beriman kepada akhirat mempunyai sifat yang buruk. Ya. Arti kata orang yang tak beriman pada akhirat suka buat perangai yang tak elok. Kejahatan apapun dia boleh buat kalau tak ada iman pada akhirat. Ya. Maka iman pada akhirat di antara peranannya adalah menahan diri kita daripada perbuatan jahat. Sebab setiap perbuatan yang kita buat, yang kita pilih akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kalau orang tak ada iman pada hari akhirat, dia apa saja dia akan buat, dia tak kisah. Sampai nak membunuh ibu bapa dia sendiri pun tak kisah. Jangankan bunuh anak, ya kan? Membunuh mak ayah dia pun boleh. Dia tak kisah. Membunuh adik-beradik. Ini menunjukkan orang yang tak ada iman pada Allah. Jadi, mathalus saw itu perbuatan mereka, perangai mereka, sifat mereka teruk, parah, buruk, dahsyat. Ini kata Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah, Allah bagaimana? Allah tak akan buat benda tu. Allah tak akan buat perkara buruk kepada manusia, kepada siapa pun juga, kepada makhluk dia. Ini ni ingat ni. Ya. Walillahil mathalul a'la. Allah mempunyai sifat yang tinggi, sifat yang hebat, takkan buat benda seperti itu. Ya. Wa huwal azizul hakim. Di antara sifat baik Allah, sifat mulia Allah Subhanahu wa taala adalah dia maha perkasa lagi maha bijaksana. Allah tak akan mengambil sikap-sikap, tindakan-tindakan seperti yang dilakukan oleh orang Quraisy tersebut. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini dia dari segi tafsiran terhadap ayat yang kita baca ini, yang mana ayat ini menjelaskan tentang perbuatan buruk yang dilakukan oleh orang-orang kafir Quraisy secara khususnya dan orang Arab secara umumnya pada waktu itu. Maka Allah Subhanahu wa taala mengecam perbuatan mereka itu dan dianggap adalah perbuatan buruk yang nanti Allah Subhanahu wa taala akan minta pertanggungjawaban kepada mereka. Baik. Jadi itu saudara fillah ni kasih sekalian tafsiran terhadap ayat yang kita baca secara ringkas ya. Saya tak bincangkan tafsirannya secara panjang lebar kerana kita fokus kepada tadabbur sebenarnya ya. Maka saya pun ada teringin macam buat kuliah tafsir saja tuan-puan kuliah tafsir menjelaskan ayat. So apa beza tuan-puan tafsir dengan tadabbur? Tafsir menjelaskan maksud ayat sebenarnya ya. Apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ayat tersebut. Itu adalah tafsir. Menjelaskan maksud. Kita tak boleh lari jauh daripada apa yang ada dalam ayat tersebut. Dan tadabbur kita cuba mengambil pelajaran dengan mengaitkan ayat yang kita baca itu dengan ayat sebelumnya, dengan ayat selepasnya. Kita kaitkan pula dengan diri kita, dengan suasana yang ada di sekeliling kita.
Jadi dia tadabbur ini menyebabkan kita luas cakupannya. Dan dia lebih kepada penyucian jiwa. Sebab tadabbur, Allah sebut dalam Al-Quran, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Apakah mereka tidak mau mentadabbur Quran atau hati mereka ada kunci yang menutupnya? Maka hati yang tak suka pada tadabbur, mana hati yang terkunci, hati yang tak bersih, hati yang tak betul. Kalau sekiranya tuan-puan suka mendengar tadabbur, maka makna hati tuan-puan di antara hati yang terbuka. Mudah-mudahan dengan terbuka tersebut senang hidayah Allah masuk dan rahmat serta kebaikan-kebaikan lain, insya-Allah. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Maka pada pertemuan lepas kita baru sempat membincangkan tadabbur sampai ayat 52. Yang mana saya kata ayat yang ke 51 dan 52 tersebut mengisyaratkan kepada kita tentang ikhlas. Ikhlas yang hakiki, tuan-puan kasih sekalian, dilandaskan kepada kenal Allah dan dilandaskan kepada tauhid yang benar. Kenapa saya kata demikian? Sebab Al-Quran ada namanya surah Al-Ikhlas. Saya nak tanya pada tuan-puan, surah Al-Ikhlas isi dia apa, tuan-puan? Surah Al-Ikhlas isinya menjelaskan tentang Allah. Tak ada pun amalan kat sana. Surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Katakanlah Allah itu esa. Allahus samad. Allah itu tempat bergantung. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak dilahirkan dan tidak pula melahirkan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tak ada satu pun yang setaraf dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi surah Al-Ikhlas tu, maknanya ikhlas itu adalah ikhlas yang betul, adalah ikhlas yang memang kita kenal siapa Allah itu. Memang semuanya back to Him. Dia punya kaitan rapat dengan Allah itu. Maka kalau ada orang kata saya ikhlas, dia kata, tapi dia tak kenal Allah. So ikhlas awak itu awak tujukan pada siapa? Orang ikhlas dia jelas tujuan itu untuk Allah yang satu. Sebab dia tahu Allah yang menjadi sumber segalanya. Kebaikan yang dia dapat daripadanya. Apa yang dia lakukan ini pun daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia mau tak mau mengembalikan semua yang ada pada yang satu tu. Ini dia ikhlas, tuan-puan. Ikhlas di belakangnya adalah kenal Allah. Bahasa agama dia adalah ma'rifatullah. Barulah orang akan dapat betul-betul ikhlas. Kalau dia betul kenal Allah, siapa Allah. Tahu betapa rahman dan rahimnya Allah, raufnya, hakimnya, alimnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi mau tak mau dia memang at the end untuk yang satu ini. Takkanlah saya akan bagi kepada yang lain. Yang lain ini tak ada apa-apa sebenarnya. Yang semuanya bersumber daripada yang satu itu ikhlas. Selanjutnya, tuan-puan yang kasih sekalian, ikhlas yang benar mesti akan menghantarkan kepada sifat ataupun makam selanjutnya dalam diri kita adalah syukur. Makam syukur. Maka ayat yang selepasnya, ayat 53, tuan-puan, ayat yang mengisyaratkan kepada syukur yang perlu kita tanamkan pada diri kita. Kalau kita tahu memang segalanya daripada Allah yang satu tersebut, maka Allah menyebutkan, وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Ini tengok lagi ayat ni.
Apapun nikmat yang kamu dapat pasti dari Allah. Ya Allah. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ya Allah. Apapun jenis nikmat, apapun yang kita dapat, fa min Allah. Daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka dengan kita tahu nikmat itu daripada Allah, maknanya tuan-puan dan saya itu adalah sebahagian daripada syukur. Ingat kata saya sebelum ni, syukur itu ada 3 elemen. 3 komponen. Komponen pertama adalah menyedari bahawa apa yang kita dapat itu dari Allah. This is the first element. Menyedari bahawa apa yang kita dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Allah yang bagi ni. Allah yang anugerahkan kepada saya ni. Jadi kata Allah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah bagi. Alhamdulillah. Maka mau tak mau tuan-tuan dan saudara, kita memuji Allah. Terkeluarlah daripada mulut kita ungkapan Alhamdulillah. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Alhamdulillah. Ya. Baik. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Ini dia. Jadi menyebabkan kita menyadari nikmat Allah tersebut dan kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan ingat tuan-puan dan saya, tak sempurna syukur kita melainkan kita menggunakan nikmat yang Allah bagi itu kepada yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang kafir Quraisy, Allah bagi nikmat, dia selewengkan penggunaannya. Dia bagi untuk berhala dia. Padahal Allah Subhanahu wa taala tak pernah memberikan kebenaran untuk memberikan harta kita kepada berhala-berhala, kepada selainnya. Hendaklah semua nikmat dan rezeki yang Allah bagi kepada kita, kita balikkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita gunakan sebaik-baiknya kepada jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka 3 elemen syukur adalah: satu, menyadari nikmat yang kita dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, pada mulut kita memuji Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ya Allah. Syukur engkau bagi aku ini ya Allah. Terima kasih Allah. Dan selanjutnya pada itu perbuatan kita. Amalan kita menggunakan nikmat itu sebaik-baiknya. Kepada apa? Kepada perkara yang diredai Allah saja. Perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, kita akan stop diri kita. Kita tak akan buat tu. Jadi tuan-puan dikasihi sekalian, syukur menyebabkan kita menyedari nikmat Allah. Tapi syukur yang lebih hebat lagi tuan-puan dikasihi sekalian adalah apabila masih mengingat Allah ketika kita ditimpa musibah. Masih mengingat kebesaran Allah, kemurahan Allah kepada kita ketika kita ditimpa musibah. Maka ayat yang ke-53 itu diakhiri dengan apa? Thumma idza massakumud durru fa ilaihi taj'arun. Apabila ada kesusahan menimpa kamu, kamu hanya meminta pertolongan kepada Allah. Ini ni. Jadi syukur yang baik adalah menyebabkan kita ingat Allah masa susah. Jangan syukur kita masa dapat nikmat saja, atau ingat Allah masa dapat nikmat Allah je. Tapi masa susah kita tidak
mengingat nikmat Allah Subhanahu wa taala, tidak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila kita tak ingat Allah di masa susah, maka itu syukur kita tidak sempurna. Syukur kita tak lengkap. Syukur yang betul adalah ingat Allah di masa dapat nikmat dan ingat Allah di masa susah. Dan sebagai tanda kita ingat Allah di masa susah lah kita hanya meminta kepada Dia. Memohon kepada Ya Allah, Engkau tolonglah aku. Bantulah aku. Keluarkanlah aku daripada kesusahan ini Ya Allah. Ya? Ini dia. Jadi syukur mesti ada kesannya kepada kita pada masa susah. Maka apabila tuan-puan lihat ayat-ayat Al-Quran, cerita-cerita Nabi, ya, di masa mereka susah, Allah Subhanahu wa taala suka mengingatkan mereka dengan nikmat Allah kepada mereka. Dalam surah Ibrahim, tuan-puan kasih sekalian, surah Ibrahim ini di antara surah yang mengingatkan kepada nikmat Allah juga, tuan-puan. Cuba tuan-puan tengok surah Ibrahim, ya. Surah Ibrahim, muka surat atau halaman 255, ya. Ya. Halaman 255. Dan kalau boleh tuan-puan start dengan ayat yang kelima, ya. Ayat yang kelima. Surah Ibrahim halaman 255, ya, ayat yang kelima. Yang mana Allah Subhanahu wa taala pada ayat tersebut mengisahkan tentang Nabi Musa dan Bani Israel. Ya. Kita tahu Nabi Musa dan Bani Israel semasa di Mesir menghadapi tekanan, menghadapi kesusahan. Bukan hanya di Mesir, selepas di Mesir pun mereka menghadapi kesusahan sebab mereka terperangkap di namanya tanah padang pasir teh, nama dia, di Sina. Mereka terperangkap di sana, mereka tak boleh pergi mana. Sedangkan dekat sana panas. Tak ada makanan, tak ada minuman seperti mereka dapatkan dahulu di Mesir. Maka mereka mengeluh, tuan-puan kasih sekalian. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan mereka untuk bersyukur, tuan-puan. Jadi masa susah, tuan-puan, syukur ini sangat penting. Sangat berperanan terhadap bagaimana kita mengeluarkan diri kita daripada kesusahan tersebut. Apa kata Allah? وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. Kami utus Musa dengan tugas tanggungjawab untuk mengeluarkan kaumnya, iaitu Bani Israel, daripada kegelapan kepada cahaya. Apa maksud kegelapan? Daripada kesyirikan. Orang Israel pun dahulu mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala agar mereka kembali kepada Islam, agama nenek moyang mereka. Ya. Kemudian Allah sebut wa dzakkirhum bi ayyamillah, dan ingatkan mereka dengan hari-hari Allah. Hari-hari Allah ini apa maksud dia, tuan-puan? Maksud dia adalah hari di mana Allah tolong mereka dahulu. Allah muliakan mereka. Allah keluarkan mereka daripada kesusahan. Itu salah satu cara, tuan-puan dan saudara, untuk keluar daripada kesusahan. Kita mesti ada, ya, keyakinan Allah pernah tolong aku dulu. Maka keyakinan itu kita bawa. Kalau Allah pernah tolong aku dulu, InsyaAllah Allah akan tolong aku juga kali ini. Allah tak akan biarkan aku susah selamanya. Masalah orang kadang-kadang, tuan-puan, masa susah tu dia menganggap, dia tak ingat lagi dah. Yang ingat susah, susah je hidup aku ni, dia kata. Dia tak ingat pertolongan Allah dulu. Ya. Maka salah satu cara untuk keluar daripada kesusahan adalah mengingat pertolongan Allah dahulu. Dengan mengingat pertolongan Allah tersebut, kita bersyukur. Ya. Maka ayat tersebut mengatakan, Inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbarin syakur.
Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi seseorang yang ingin bersabar dan bersyukur. Kalau orang ingin dapatkan kesabaran dalam ujian dan bersyukur di masa dia dapat nikmat adalah dia kena ingat-ingat hari Allah balik. Hari Allah apa maksudnya? Hari Allah tolong. Dan ayat selanjutnya menjelaskan kepada kita bagaimana Allah menunjukkan, mengingatkan Bani Israel kepada pertolongan-pertolongan Allah. Cuba tuan-puan tengok ayat yang ke-6 ni. Wa idh qala Musa liqaumi idhkuru ni'matallahi 'alaikum. Maka Nabi Musa pun mengingatkan mereka dengan nikmat Allah. Mereka masa susah tahu. Maka Allah ingatkan mereka dengan nikmat Allah. Apa di antaranya? إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Allah selamatkan kamu daripada kejahatan Fir'aun. Jadi itu pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Masa susah ingat tu. Ya. Jadi syukur tuan-puan dan kasih sekalian, kalau betul dia bukan hanya pada masa senang. Syukur yang betul adalah syukur ini pun kita bawa pada masa kita susah. Dan membawa syukur pada masa susah menyebabkan kita mudah untuk bersabar. Kalau tuan-puan tak ada syukur, maka tuan-puan akan susah untuk bersabar. Macam mana nak boleh sabar tuan-puan? Merasa bahawasanya kita tak ada siapa yang tolong, siapa yang bantu. Tuhan ni macam jauh je daripada kita, ya kan? Macam mana nak sabar? Ya? Rasa geram adalah, ya kan? Rasa meluak adalah, rasa marah adalah. Jadi, syukur yang betul adalah syukur yang kita bawa dia masa dapat nikmat dan juga pada masa susah. Ya? Jadi tanda kita bersyukur pada masa susah pada itu, kita hanya minta pertolongan kepada Allah. Ini yang diisyaratkan oleh surah An-Nahl kita tadi. Balik pada surah An-Nahl kita ayat 53. Ya. Wa thumma idza massakumud durru fa ilaihi taj'arun. Kalau kamu dapat mudarat, kamu hanya minta pertolongan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan ambil pendekatan orang yang salah. Orang yang salah dalam menanggapi kesusahan. Ya. Dan di antara kesalahan orang lagi dalam menanggapi kesusahan dan kesenangan pada itu, kata Allah pada ayat selanjutnya adalah 53, thumma idza kashafad durra ankum. Jangan buat perangai ini pula. Ketika Allah Subhanahu Wa Taala dah keluarkan kita daripada kesusahan kita, maka jangan kita melakukan syirik. Ya. Idza fariqum minkum bi rabbihim yusyrikun. Syirik pula tidak. Justru tuan-puan, apabila kita bersyukur pada masa senang dan bersyukur pada masa susah, serta kita tambahkan sabar pada masa susah tersebut, apabila kita keluar daripada kesusahan itu, biasanya kita akan makin merasa Allah itu wujud. Allah itu sangat dekat dengan kita. Allah itu amat penyayang kepada kita sebab dia tolong kita keluar daripada kesusahan. Maka hati kita makin merapat dengan Allah Subhanahu, makin meyakini hanya Allah yang boleh tolong aku. Ingat tu Orang yang salah bagaimana? Ketika dia berada dalam kesenangan, selepas kesusahan, dia mensekutukan Allah. Sebab apa? Dia mengambil pendekatan yang salah. Pada masa dia susah, dia tak ada nilai syukur tadi tu. Ya. Jadi, syukur ini sepanjang masa. Maka kalau tuan-puan dengar, ada kadang-kadang imam menyebut masa nak berzikir alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli halin wa fi kulli halin wa ni'matin, ya kan?
Apa maksudnya tuan-tuan? Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Ala kulli halin. Ala di atas. Ala ini dalam bahasa Arab biasanya ditujukan untuk keadaan susah. Ya. Alhamdulillahi ala kulli halin wa fi kulli halin. Fi kulli hal ni biasanya baiklah. Ya. Masa dapat nikmat lah. Wa ni'matin. Disambung dengan nikmat. Menunjukkan Alhamdulillah ini bukan hanya setakat masa kita senang. Kita dapat nikmat. Maka kalau tuan-puan baca sunnah Nabi ketika mendengar musibah. Baca dalam kitab Al-Azkar karangan Imam Nawawi tuan-puan. Ketika kita ditimpa musibah, apa yang perlu kita ucapkan? Kalau tuan-puan baca, tuan-puan akan jumpa. Sebelum tuan-puan baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tuan-puan perlu baca Alhamdulillah. Hadis ada menyebutkan, siapa yang baca Alhamdulillah, kemudian inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka Allah subhanahu wa ta'ala memberi kepadanya pahala yang besar. Masa musibah tuan-puan sebut Alhamdulillah. Macam mana tu? Tapi itu yang disebutkan oleh Nabi. Ada. Baca dalam kitab Al-Azkar karangan Nawawi tuan-puan. Kalau tuan-puan tak percaya. Ada bahagian. Zikir masa ditimpa musibah. So menunjukkan tuan-puan dan kasih sekalian, kita bersyukur bukan hanya pada masa kita senang saja. Musibah itu apa yang menyebabkan kita perlu bersyukur, tuan-puan? Menyebutkan Alhamdulillah. Sebab kalau aku bersabar ni, pahala besar aku dapat ni. Pahala sabar ni, tuan-puan, tak sama dengan pahala yang lain tau. Kata Allah dalam Al-Quran, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Balasan untuk pahala sabar, tuan-puan, hanya Allah je yang tentukan. Allah akan bagi tak boleh dikira. Tak boleh ditentukan. Allah je. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ini merupakan pahala yang besar, tuan-puan. Sehingga apabila kita ditimpa musibah, ini masa aku nak grab pahala besar ni. Dengan apa? Dengan aku bersabar. Macam mana aku nak bersabar? Aku ingat balik nikmat Allah. Ini cara dia. Aku ingat balik nikmat. Oh, Allah kan bagi aku ini dulu. Bagi aku ini. Lah dia ambil ini je. Hilang duit tuan-puan 1,000, ya kan? Sebenarnya tuan-puan lihat balik. Aku dah banyak dah dapat duit dulu, ya kan? 1,000 ni berapa sangat lah, ya kan? Nikmat Allah yang dah diberi pada aku, banyak jumlahnya. Jadi, jangan lihat yang hilang. Tapi, ingatlah yang masih ada. Maka dengan itu kita mudah untuk bersyukur dan bersabar dalam menghadapi ujian yang kita hadapi, musibah yang menimpa kita. Baik, so oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka syukur yang betul menyebabkan kita ingat Allah di masa susah dan makin mengenal Allah, tauhid Allah di masa kita senang. Di masa kita keluar daripada kesusahan tersebut, Allah, memang hanya Engkau ya Allah. Sebagaimana saya cerita pada tuan-puan sebelum ini, biasanya Allah nak tolong kita, kadang-kadang dia cabut asbab lain yang biasa menolong kita, yang menguji kita betul, ya kan? Sebabkan tuan-puan, tak ada yang boleh tolong kita, hanya dia saja. Maka kita rasa, ya Allah, kalau Engkau tak tolong aku, ya Allah, memang tak akan jadi macam ni, ya Allah. Ya Allah, aku tak akan boleh, ya Allah. Maka makin sedar kita kepada keesaan Allah. He is the only one can help me. Sebab apa? Biasanya keadaan kita pada masa kita sesuatu, orang semua lari daripada kita. Sebagaimana tuan-puan tahu kan? Masa senang, abang sayang, ya kan? Masa susah, abang ditendang, ya kan? Maksudnya kawan tuan-puan, masa kita senang, dia ramai datang kat kita. Macam semut dekat dengan gula, ya kan? Masa susah tuan-puan, hilang habis semua. Masa itu kita keseorangan. Sebenarnya bagus tuan-puan. Sebenarnya itu cara Allah nak
kenalkan dirinya kepada kita. Ya, agar kita sedar, ya Allah, memang hanya Engkau yang boleh tolong aku, ya Allah. Maka orang yang keluar daripada kesusahan ketika semua dah cabut lagi, tuan-puan, siapa yang dia ingat, tuan-puan? Allah. Masa senang dia ingat Allah. Sebab Allah tolong dia dah. Alhamdulillah, ya Allah. Semua orang lari daripada aku, tapi Engkau berjaya mengeluarkan aku daripada kesusahan, ya Allah. Saudara fillah ni, itu syukur. Ketahuilah, tuan-puan dan kasih sekalian, apabila seseorang mendapatkan nikmat dan dia tidak bersyukur dengan betul, nikmat itu hanya akan sementara saja. Maka ayat yang ke-55 Allah Subhanahu wa taala, liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Untuk mereka yang dikeluarkan daripada kesusahan, kemudian dia senang, tetapi selepas kesenangan, dengan kesenangan itu dia melakukan syirik, melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, kesenangannya itu hanya sementara. Maka Allah memang bagi. Enjoylah, dia kata. Liyakfuru bima ataina, biarlah mereka mengingkari nikmat yang telah kami berikan kepada mereka. Bersenang-senanglah kamu. Enjoy. Fasawfa ta'lamun. Cuma ketika sebut enjoy tersebut, dia bagi ancaman. Tengoklah nanti. Ini macam kita lah, tuan-tuan. Seronok-seronoklah, nanti kau tahu macam mana. Apa maksud dia, tuan-tuan? Dia ancam nanti. Bahawa keseronokan, kesenangan kamu itu hanya sementara. Satu hari Allah akan bungkus semua tu, menyebabkan kamu terduduk. Maluman mahsuran, kata Allah. Maluman mazmuman. Kamu akan terduduk. Hina. Tak ada apa-apa. Dan tuan-puan dikasih sekalian, insya-Allah, apabila tuan-puan keluar daripada kesusahan, kemudian tuan-puan sedar betul ini adalah daripada Allah, makin yakin tuan-puan pada tauhid Allah Subhanahu wa taala, makin yakin tuan-puan pada kuasa Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah nikmat itu berkekalan. Bahkan kata Allah, pada dia jamin untuk ditambah. La in syakartum la azidannakum. Kalau sekiranya kamu bersyukur, aku akan tambahkan. Bertambah dia, tuan-puan. Yang lain pula datang. Kalau tuan-puan diuji, tuan-puan takkan diuji dengan benda yang sama. Dia akan uji dengan benda yang lain juga. Yang mana insya-Allah dengan ujian tersebut, Allah Subhanahu wa taala bagi yang lebih baik lagi kalau tuan-puan dapat bersabar melaluinya itu. Saudara fillah ni kasih sekalian, ini perlunya kita mengiringi semua keadaan kita dengan rasa syukur limpah ruah yang ada dalam hati kita. Sebab kita melihat nikmat Allah itu bukan hanya yang ada pada kita tahu. Lihat nikmat Allah matahari, lihat nikmat Allah bulan, kan. Lihat nikmat Allah tumbuh-tumbuhan, tanaman-tanaman yang ada di sekeliling kita. Ya Allah, limpah ruah Allah. Anak-anak yang sihat, kan. Ada anak, ada cucu. Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ini dia. Jadi kenikmatan yang selalu diiringi dengan syukur, insya-Allah tahan lama. Ia akan menyebabkan kita makin banyak kebaikan kita lakukan, makin banyak amal soleh yang kita boleh buat. Ini tanda, tuan-puan dan kawan, nikmat itu berkah. Nikmat berkah apa itu? Mudah bagi kita selepas itu untuk melakukan ketaatan, melakukan kebaikan. Hari itu boleh pergi haji, sekarang boleh pula membina masjid, kan? Boleh pula membina tahfiz, Macam-macam tuan-puan boleh buat.
Kadang-kadang tuan-puan dan kawan, rezeki kita tak adalah banyak sangat tapi dimudahkan. Ya. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, ini yang nama berkah tuan-puan. Tuan-puan yang kasih sekalian, ya, saya alhamdulillah ya, dengan hanya mengajar tuan-puan, insya-Allah alhamdulillah saya dah beli tanah dekat Paya Jaras Sungai Buloh ya. Buat bangunan. InsyaAllah atasnya saya akan jadikan tempat tinggal saya, di bawah saya akan buat tahfiz ya. Bagi orang datang. Ya. Alhamdulillah. Dan terima kasih kepada jemaah yang memberi support kepada saya ya. Ada yang bantu. Ya. Tanah yang saya beli baru dalam 5,000 kaki, cukup untuk satu bangunan ya, satu bangunan. Tapi tanah tu luas sebenarnya, dan itu pun saya tak bayar lagi, saya berhutang lagi dengan tuan tanah. Tapi saya yakin insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan membantu memudahkan jalan untuk itu Dan terima kasih kepada siapa yang memberi support pada saya Alhamdulillah ya Kak Asma saya beli tanah dekat Paya Jaras dan tujuan saya bukan untuk bermegah. Mudah-mudahan ini saya jadikan sebagai tapak untuk membuat satu amal soleh yang boleh menjadi jariah. Meninggal kita bersambung lagi. Dan saya dah niatkan tanah itu untuk wakaf. Bukan untuk saya bermegah-megah. Hanya untuk akhirat. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala lihat hasilnya. Ada tapak yang kita tinggalkan. Ingat tuan-tuan dan kasih sekalian, Allah dalam surah Yasin apa dia kata? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ingat kata Allah Subhanahu, kami yang menghidupkan dan mematikan, kami menulis apa yang dibuat oleh kedua tangan manusia itu, dan juga athar, kesan-kesan. Maka seorang tuan-puan kasih sekalian dalam hidup di dunia, ada yang dia buat sendiri, ada yang merupakan kesan, manfaat. Manfaat ini yang bertahan lama ni. So oleh itu, kita berusaha untuk memberikan kesan-kesan yang baik untuk kita. Untuk kemudian hari, dah meninggal kita, adalah sesuatu yang kita tinggalkan. Kalau boleh di mana kita menapakkan kaki, kita tinggalkan sesuatu athar, nama dia, kesan tuan-puan kita. Maka kami sebelum ni ada rombongan berjalan-jalan kan. Di antaranya peserta yang paling rajin adalah Datin Jamaliyah dengan Hajar Bashar. Kita berjalan berjalan, di antara yang selalu kita tak akan tinggal lah, kita akan pergi rumah anak yatim, rumah tahfiz ataupun sekolah agama, kita bagi derma kat sana. Mudah-mudahan itu jadi apa? Jadi athar. Jadi sampai kita ke Aceh, ini ada athar kita. Sampai kita ke Makassar, ada athar dia. Ada kesan-kesan yang kita tinggalkan. Mudah-mudahan Allah pandang itu sebagai amal jariah kita, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, jadi hendaklah kita sentiasa bersyukur, tak pernah berhenti, merasa nikmat Allah limpah ruah pada kita semua. Terima kasih kepada semua yang mendoakan, semoga Ustaz tahfiz saya itu berjalan. Alhamdulillah dari segi bangunan sudah hampir selesai, cuma saya ada hutang sikit untuk saya selesaikan. Dan insya-Allah sebenarnya kalau boleh lepas raya ni saya nak ambil student tapi nampak kerana COVID-19 ni saya tak boleh buat apa-apa lagi. InsyaAllah lepas raya ni saya akan pindah secara keseluruhan, insyaAllah saya akan duduk sana. InsyaAllah di bawah itu saya akan jadikan tahfiz, saya duduk di atas dia. Baik tuan-puan dikasihi sekalian, doakan saya semoga saya ada amal jariah, saya ada dekat Malaysia. Salah satu amal jariah yang saya nak buat itu adalah Apqaf ni. Orang ada bertanya, Ustaz, Apqaf tu apa Ustaz? Apqaf sebenarnya tuan-puan dikasihi, pusat pengajian yang saya buat untuk semua, untuk orang dapat belajar
Al-Quran dan bahasa Arab Al-Quran terutamanya. Sambil tu sebenarnya saya membantu ustaz-ustaz yang sedang belajar ambil master PhD di sini, ya. Dan mereka tak ada income. Maka saya buat tersebut supaya mereka ada kerja, boleh sambil itu menyalurkan ilmunya, bermanfaat, tuan-puan dan kasih sekalian, membantu orang, menunjuk orang kepada jalan Al-Quran, ya. Jadi saya buat. Alhamdulillah, tuan-puan dan kasih sekalian, dah berjalan dari tahun 2011 silap saya. Dan tertolonglah ustaz-ustaz, ya. Ramai di antara mereka yang yang graduate, habis master PhD, mereka dahulu tenaga pengajar dekat Apkaf, ya. Dan mereka merasa tertolong dengan dapat bekerja, dengan itu mereka dapat membayar wang sekolah mereka, ya. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, terima kasih kepada semua, ya. Sama-sama kita, ya, saling bantu-membantu. Mudah-mudahan niat baik kita semua disempurnakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ya, ada yang minta nombor akaun, insya-Allah tuan-puan dan kasih sekalian saya akan share pada dalam grup nanti, ya. Mudah-mudahan semua akan dijadikan amal jariah kita semua, saling bantu membantu kita, insya-Allah, Umi Fauzia, bukalah kelas tadabbur 3 hari 2 malam untuk kami, please Ustaz. Insya-Allah, ya. Kak Intan, semoga Ustaz dipermuka, insya-Allah, ya. Bila siap nanti bolehlah kami ke sana. Memang nak jemput sebenarnya, Dia dah siap tuan-puan, nak jemput saya sebenarnya sebelum puasa hari tu nak buat macam kenduri, doa selamat, ya. Tapi itulah PKP ni menyebabkan kita tak boleh buat apa-apa, ya. Tuan Haji Yaakob, sama-sama, ya. Kak Wan, amin insya-Allah, ya. Amin. Mudah-mudahan kita semua dipermudahkan. Share dalam akhir Ramadan ni, Ustaz. InsyaAllah kita sama share kebaikan. Saya takut sebenarnya nak share-share benda yang saya buat. Takut tuan-puan dan saudara sekalian, hati kita ni masih belum kuat lagi, ya. Makanya apa yang lagipun ramai dah bertanya, maka terpaksalah saya kongsikan di sini, ya. Terima kasih pada semua. Demikian dulu perkongsian kita pada hari ini, yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Insyaallah besok kita sambung, insyaAllah, Ustaz, bahasa Arab online. Masya-Allah, insya-Allah Kak Asmah, sangat bagus. Saya pun sekarang ni dok fikir macam mana nak buat kelas online, ya. Nampaknya kita akan menghadapi situasi yang lama, ya. Tak boleh buat kelas secara langsung, ya. Mungkin kita akan buat kelas online, insya-Allah, Baik, Kak Ratijah sama-sama, ya. Kak Tasnim juga, wa iyaki, ya Kak Tasnim, terima kasih, ya. Kak Roslin juga, terima kasih sama-sama. Ya, insya-Allah kita sama-sama bersabar, Kak, ya. Kak Nurziah, sama-sama, Kak. Kak Raja Saidatul Akma, Kak Rahimah, ya. Rahimah Osman. Terima kasih. Kak Yom, lama tak jumpa Kak Yom. Saya rindu Kak Yom ni. Ziarah. Insya-Allah Kak Yom, Kak Farah. Insya-Allah, Kak. Ya, kita doa sama-sama, ya. Semoga kita bukan hanya jumpa di dunia, kita jumpa di akhirat nanti, ya. Kita sama-sama di akhirat. Insya-Allah. Sama-sama semua, ya. Kak Asmah, Kak Azrina, ya. InsyaAllah. Demikian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.